Bosing. Oh, patai dah udah sekarang. Patai. Sila. Gol. Kapitan. Oh. Masa ketum per pick up dia nah. Oke. Hah? Oi, Coy asam kan Bos. Bos. Alin. Allah. Ya, subscribe. Kita akan semua hidup. Skor 0-3. Skor 0-4. Bos. Bos. Terasi. Datuk ada lugar. Play score anak, ay tabu ni score. Atras. Ya, ini bau pengkhianat itu dewas. Kita nggak mau ani munuun. Aduh. Kita kedum-dum dari dia. Oh, Indonesia lagi. Mengikat. Oh, Indonesia lagi. Mengikat. Tak pergi ke Asia kan? Mau ani kita. Let's go. Zero. Hui. Hey,
City Zero. Zero. Out. Game ball.